dampak yang sesuai pada masa yang terlibat dengan kebakaran di Kedah Sungai pada waktu itu. Hasil daripada siasatan yang dilakukan oleh daripada kuatan dan mengenalpasti satu kawasan yang sesuai yang untuk dibina kediaman. Pada awalnya satu kawasan telah dimenangkasi tapi kawasan yang agak bercerun, jadi tidak sesuai untuk dibina rumah tapak yang sediakan, dan akhirnya tapak yang sesuai ini telah sebanyak 7 lokasi ada 7 boleh ditempatkan untuk 7 tapak dibina rumah kerana daripada 32 mangsa yang terlibat kebakaran kerajaan, pejabat daerah dan juga polis diraja Malaysia berharapkan penyiasat masa-masa kebakaran ini, dan kita menapasi cuma 7 yang benar-benar yang duduk di rumah lain-lain sudah menyewa dari kuasa luar. Jadi sebenarnya tapak yang telah disediakan oleh pejabat tanah cuma perlu pihak masa pejabatnya buat permohonan kepada pejabat ini. Dan Pakatan Negeri juga sebenarnya telah memberikan bantuan pada hari yang berkenaan di mana sebanyak 21,500 peruang dengan kuasa malam terkejutkan dan dibagikan kepada semua masa yang terlibat dan termasuk juga kumpulan daripada jabatan seperti toko selimut dan batik dan rekan kuala dan sebagainya dan kesuatan oleh yang perlu diambil tindakan oleh negeri yang terlibat. Dan Kabongo juga telah menjalankan siasatan untuk memastikan keadaan keselamatan kebakaran di Sungai Lembing kerana di Sungai Lembing sebenarnya pembangunan yang agen adalah berusia lebih dari 100 tahun. Jadi pada 10 Julai 2021